Netizen Indonesia ni, bila kita cerita je masalah mengenai pendatang haram yang berada negara kita, berniaga, dia sibuk je nak menyampuk. Lepas tu, dia claim semua. Rendang dari dia, nasi lemak daripada dia, ayam penyet daripada dia, patik daripada dia, budaya dia, semua dia nak claim. Bagi aja dia claim. Kita kat Malaysia ni boycott je barang-barang dari negara diorang. Kita boycott je kedai-kedai makan daripada diorang. Jangan lagi kita makan bakso, jangan lagi kita makan ayam penyet, jangan lagi kita makan ayam gepuk. Nasi lemak daripada dia, kalau dia menjual, kita jangan makan juga. Mulai hari ini, kita boycott terus kedai-kedai ataupun perniagaan-perniagaan pendatang haram ni. Tak payah lagi dah kita sibuk-sibuk nak membeli. Kita bantu rakyat Malaysia kita. Itu yang paling utama. Betul tak korang?